Hai, assalamualaikum. Welcome to my channel. So, hari ini saya akan tunjuk tutorial berkaitan dengan shaping others di Shopee. So, macam mana kita nak apply? Okay. So, dekat sini kita tak boleh buka dekat Shopee yang ni. So, kita kena buka dekat Google Chrome. Sebab apa? Sebab kita nak apply others shipping hanya boleh dekat seller center. Okay, just kita tekan dekat sini. Okay, so dekat sini boleh tarik lah Shopee Seller Center. So saya dah ada dekat sini, saya just tekan yang ni sahaja. Okay, dekat sini korang boleh masukkan email, password. Okay, lepas tu untuk log masuk. Okay, kejap je saya masukkan password yang ini. Okay guys, dekat sini saya dah masukkan email dan password. So, log masuk sahaja dekat sini. Okay, dekat atas ni boleh je tekan yang titik tiga ni. Okay, kita tekan je kepada desktop. Okay, tunggu sekejap. Sekejap ya guys, loading. Okay, so bila dah masuk akan keluar macam ni lah. Okay, first kali kalau kita nak ni nak tukar, nak minta apa ni, nak apply no shipping. Okay, first kali korang kena tekan dekat sini. Okay, dekat sini. So, saya dah tekan dekat atas tu. Sekejap, saya tunjukkan cara. Takut korang tak faham. So, sekejap. Okay, so dekat sini, dekat sini, dekat list tepi ni, korang just tekan tetapan penghantaran. Okay, tekan saja dekat situ. Okay, bila dah tekan dekat situ akan keluar macam ni. Okay, so dekat sini tak ada lagi shipping address kat sini. Sebab hari tu saya dah keluarkan lah. So, saya hanya guna JNT dan push laju. So, macam mana kita nak apply? So, senang saja. Okay, dekat atas ni, tetapan penghantaran. Dekat atas ni, korang boleh baca. Okay. Untuk anda mendapatkan pautan untuk pilihan, bukan SSL. Okay, just tekan yang dekat sini. Okay. Okay, yang dekat sini. Ok, klik dekat sini sahaja. Ok, saya tekan dekat sini. Ok, bila keluar dekat sini, terpulang kepada korang nak bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. So, dekat sini, dia bagi kita ni lah. Korang boleh baca dan fahamkan. Bermula bila yang dia kena apply tu semua ada kat sini. So, sini boleh tengok. Okay, bila korang dah baca, korang boleh tekan dekat sini. Here ya, tekan dekat here, dekat sini. Okay, so dah keluar macam ni. Korang dah mula boleh apply. So, dekat sini boleh tengok persennya kosong lagi. So, tekan dekat sini untuk next. Okay, bila dah keluar macam ni. Okay, masukkan email korang. Okay, sekejap saya masukkan email saya. Okay. So, bila dah masuk email, tekan je next dekat sini. Okay, ini
korang kena masukkan username. Username ni dekat korang punya Shopee korang. Nama apa yang korang letak? Okey, saya akan masukkan nama saya di sini. Shopee saya. Okey. So, bila dah masukkan dekat sini, tekan je next lagi. Okey. So, boleh nampak dekat sini pergerakan persen dia ya. Okay, slide ke bawah. Ah, contoh tadi username dekat sini. So, dia dah bagi contoh dekat sini. Okay. So, tadi kita dah tekan. So, boleh je tekan next. Seterusnya. Okay, boleh tengok. Sudah 13%. Okay. So, dekat sini kita nak apply untuk apa? Kalau senang-senang je, korang buat dropshipper je dekat bawah ni. So, tak payah pening-pening. Tik sahaja dropshipper. Okay. Okay, ni soalan yang keempat. Ni pun sama. Buat je. I am dropshipper. Okay, tekan next. Okay, dekat sini. So, kita dah settle 80%. Okay, ada lagi step back kita nak kena buat. Okay, dekat sini you boleh masukkan apa produk yang you all jual. Okay, dekat sini saya, sekejap saya buka dekat Shopee. Ni Shopee saya. So, sekejap. Saya buka dekat produk. So, saya ambil yang ni. Okay. Saya copy je yang ni. Dan kita masuk je dekat sini. Okay, tisu dapur boleh basuh. Okay, so dekat bawah ni korang boleh tambah no brand, no brand, no. Let's try it. Okay, itu saja. So, dekat bawah ni dah 80%. So, kita tekan next. Okay. So, ini untuk yang last. Sini, dekat sini 86% dah. Okay. Ni copy paste je. Kita copy paste. Contoh yang dia bagi tu. Dia cakap yang tadi punya tu. Yang sebelum saya, yang saya copy tadi tu. Korang pun boleh copy link saja dekat situ. Dekat atas tu. Untuk masukkan yang tadi punya. Okay. Dah 86%. Kita tekan next. So, dekat sini. Dekat mana korang ambil produk yang korang nak jual tu? So, macam contohnya dari Indonesia ke, China ke, Myanmar ke, so negara mana. Ataupun korang nak buat delivery sendiri di rumah. So, dia nak ni lah. So, saya dekat sini, saya ada supply dari luar lah. So, saya akan masukkan dekat sini. Okay, sekejap saya nak copy. Okay, saya dah copy tadi link yang saya punya lah. So, saya masukkan dia dekat sini. Okay. So, bila dah settle masukkan semua ni, dah 93%, just tekan je dekat tepi. Okay, guys. Dah siap 100%. So, tunggu dulu.
pihak Shopee approve lah saya punya SSL. Okay, itu saja untuk tutorial pada hari ini. Thank you for watching. Okay, bye. Jumpa di next video. Okay guys, ni sambungan video saya. So boleh tengok dekat situ dah ada shipping. So ini tak sampai satu hari pun untuk request. Okay guys, selamat mencuba. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And subscribe. And